Bye-bye, sampai jumpa lagi petang dulu. Hei, jom. Hei, Halinta. Hei, gimana lo? Hei. Jam. Allah. Jam, apa hantar cepat dengan gurau lah kau ni. Kuat gurau lah dia. Dia kata superhero. Salam. Superhero lu. Sampai sekolah, dia pun peluh-peluh je. Dia berkicap sampai sekolah. Tengah hari berlari. Jam buat pergi sekolah pakai kuasa Halinta, guys. Oh, cepat. Mama. Aku tak kembali. Sendiri pakai bike. Ha, kembali sendiri pakai apa? Pakai jam. Bye. Kenapa papa cabut? Balik nanti papa bawa tau. Kita main jam. Papa pergi boleh pakai jam ni boleh? Hai. Nak jam. Papa pergi sekolah. Papa pergi sekolah. Papa pergi boleh pakai jam ni boleh? Nak. Pap. Nak. Dah. Papa. Jam. Papa. Ya. Yeah. Nanti. Bye bye. Nanti papa lepak sampai pukul 5.30. Okey. Nanti papa ambil encik punya jam, lepas tu papa bawa. Ha, iyalah. Okey, bye je. Bye. Raja-raja tau. Okey, papa jangan balik tau. Hai, duduk sini je. Okey, papa jangan balik waktu lepak. Ha, okey. Papa balik pukul 5.30. Ha, iyalah. Bye. Seronok dia guys dapat jam baru daripada Boboiboy. Bayam. Seronok dia dapat jam baru. Di sekolah pun nak bawa jam ni. Tapi dia takut masuk kelas nanti cikgu ataupun saza marah dia cakap. Tak ada bawa. So macam itulah cerita anak jantan khabar. Daripada beli tu, hari-hari tanya, Shopee dah hantar belum? Shopee dah hantar belum? Dah sampai mana barang dia? Oh. Pisang nak jawab guys. Hari-hari kena jawab. Setiap hari kita kat keluar minum pun dia call. Ha, tolong check je apa? Kat mana barangnya pak? Dah sampai mana pak? Oh, letih. Lagi tak sampai. Alhamdulillah hari ni sampai. Masa dia balik sekolah pagi tadi. So, lepas solat tadi, wah, abang lupa laju dia solat. Nak buat unboxing sebelum pergi sekolah petang. So, alhamdulillah dah hantar ke sekolah petang. Jam pun dah sampai. Jadi sampai sini saja perkongsian khabar tentang jam Boboiboy Cemboy. So, terima kasih kerana sudah menonton. Assalamualaikum. Bye-bye. 346 minutes later. Okay, guys, sekarang ni khabar on the way pergi ambil Cemboy balik sekolah petang. First, mesti dia tanya, bawa jam cem tak? Jam Boboiboy. Jam kuasa. Sabar je lah. Anak kecil. Hero khabar. Ayan. Sementara dia tengah kecil ni kita layan je guys. Kan dah besar kan? Dia nak layan siapa lagi kan? Mana dia anak kecil dah. So segala gelagat dia, segala perangai dia, kita layan je lah. Ngam-ngam guys. Mana dia? Hai. Oh, cut. Wah, dah nampak dah cem. Dia mesti tanya jam dia. Semangat ni guys. Sorok sikit. Ambil ni. Apa dia? Jam main cem. Jam. Alah, lupa lah. Jom balik ambil kau mah.
Bye bye. Ya. Boleh tak? Ui, pandai pasang ah. Jom. Nak pakai? Oh, tak sama-sama. Kau rumah lah. Tak nak. Nak balik sendiri. Nah. Kita nak balik sendiri lah. Sini, sini. Ha, macam tu. Nanti kita balik sendiri. Sama-sama. Balik aja. Rekam apa tu? Rekam. Rekam sana. Sama pakai jam. Jam kuasa. Jam kuasa jam eh? Ha. Lampai je. Dia patah ni ke? Oh tak. Sabut je ke papa? Sabut je. Jom, jom nak jadi apa jom? Bobo boy. Ha? Bobo boy. Bobo boy. Jadi bobo boy baru tahu. Jadi bobo bobo toy jadi baru tahu. Nah, jom. Anu kau nak kencing cang. Nah, tahu balik. Tahu balik. Tadi ada orang, tadi ada orang nak kencing cang. Jom kawan jom. Bye bye. Zulkarnain. Ada orang kasi jam? Ah. Apa nama dia? Lupa dah. Bye. Bye. Okay, cemboy dah balik. Dah pakai jam dah. Guys. Ah. Encik dapat update daripada kuasa baru, guys. Dapat kuasa baru, guys. Update kuasa baru? Bunyi pun? Eh, salah. Dia gila kot. Kadang-kadang dia gila sikit jam. Sekejap, sampai bunyi. Ha? Ada bunyi. Ha, dah ada bunyi tu. Ha, dah. Ni guys, tak dengar. Dekat sikit dengan mic. Ni? Mic sini lah. Ni? Eh, tu caput. Oh, caput. Cak ayam lah je. Murah macam ni. So guys, harga jam kuasa Bobo Boy ni RM49.90 sen. Makan modal. Kena gam jam nanti sama magam. Mana aku kuas baru ni? Ha? Aku kuas baru. Jam kat rumah ada guys. Okay guys, tamatlah sudah sepanjang sehari gelagat cemboi daripada pagi, sakit perut tak nak sekolah. Tengah hari balik sekolah, unboxing jam. Balik sekolah nak pakai jam. Mana guys? Tu sebelah. Okay guys, terima kasih kerana sudah menonton. Assalamualaikum. Bye-bye. Bobo Boy Rosa. Kena prank. Ada. Mana? Tadi ada.